itu itu orang kata buat keputusan dengan emosi ni ya Cepat sangat. Dengan ustaz cakap kita bersemangat selalu. Dengan emosi tak ada langsung guna otak nak fikir betul ke tak betul ustaz nak cakap. Betul ke tak betul ustazah nak cakap. Tak ada fikir langsung. Kamal Azwan, terima kasih. Pakwati. Tak ada langsung nak fikir. Kan? Bila ustaz kata oh, kita kena kutip derma ni nak bantu apa ni Amastura ni walaupun dia kita bukan nak tolong fitnah dia, kita bukan nak bantu fitnah dia. Kita nak bantu selamatkan kerusi dia. Oh kita pun oh betul lah tu tu. Oh kita bagi dalam jihad. Nak selamatkan kerusi dia. Bukan makna kita nak tolong dia fitnah tak. Kita tak suka dia fitnah tapi nak bantu selamatkan kerusi dia. Dengan matlamat menghalalkan cara. Ni yang panggil dalam Islam tak boleh serah. Dalam Islam matlamat tidak boleh menghalalkan cara. Niat baik kan. Ah ha, dengan niat baik tapi perbuatan tak betul, tak betul lah. Bukan boleh main niat je kan. Ah ha. Pergi sekeh kepala lebay tu, kan? Ha. Lebay lebay tu. Orang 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 lebay kau sekeh kepala dia kan. Kemudian dia marah kita kita kata, "Aku sekeh kau ya tapi niat aku sayang kat kau." Boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Matlamat tidak menghalalkan cara. Jangan kerana kita sayang kat dia tapi kita sekeh kepala dia. Betul bila orang tu marah kita kata, "Aku tak marah kau sebenarnya niat, niat, aku baik. Aku suka, aku sayang kau. Cuma aku sekeh je kepala kau." Kan boleh kan, tu. Buatlah terhebat tengok. Kan? Dalam Islam tak boleh. Tak boleh, tetap tak boleh. Kan? Kalau fitnah itu satu benda yang yang Tuhan tak suka, dosa besar memfitnah orang ni, ha? sampai agama mengatakan, ha? orang yang fitnah ni umpama makan daging saudara dia sendiri. Maknanya besar tak besar fitnah ni, dia lebih besar daripada orang berjudi ni. Yang kau sibuk nak tutup kena judi, tutup kena judi, fitnah pada dosa. Ha? Untuk anak muda kau tutup kena judi, tak bagi anak muda menjudi konon-konon. Nak nampak Islam sangat. Tutup semua kena judi. Tapi dia pemimpin-pemimpin kau kaki fitnah. Kan? Mulut ni, mulut tak boleh tutup. Kedai judi boleh kau tutup. Tarik rahsia dia tutup. Kan? Tapi mulut pemimpin kau tidak boleh ditutup. Tutup kedai judi, mulut buka cerita fitnah. Sedangkan fitnah itu lebih dahsyat daripada orang berjudi. Orang berjudi ni saudara, duit dia habis dia taubat dengan Allah Subhanahu taala. Insya-Allah Allah terima taubat dia. Kalau taubat nasuha. Kalau dia betul-betul bertaubat, Allah terima taubat dia. Tapi kalau orang fitnah, tak cukup dengan Allah saja. Tak cukup dengan taubat dengan Allah saja. Kalau dia fitnah orang lain, dia kena minta maaf dengan orang tu. Allah takkan ampunkan dia selagi dia tak minta maaf dengan orang tu. Ha. Sebab tu saya katakan fitnah itu lebih dahsyat daripada orang berjudi. Orang berjudi dia tak kacau orang, dia duit dia je habis. Kemudian bila dia sedar ada salah dia berjudi, dia minta bertaubat dengan Allah Ta'ala dan bertaubat dengan sesungguhnya, bertaubat nasrah, maka insya Allah Allah ampunkan. Tetapi fitnah tidak, saudara. Fitnah tak boleh. Hari ini kalau kau fitnah, kan? Ah, ha. dia orang yang sepupu cimpek. Engkau balik rumah kau bertahu, ya tahu bahaya Allah tu aku saya mo mohon keampunan kerana saya telah fitnah. Tak boleh. Pergi jumpa balik orang tu. Minta maaf. Apatah lagi kau bercakap tu secara terbuka. Kau dah minta maaf dengan dia, itu pun ikutkan tak cukup lagi. Sebab yang dengar ni, dah termakan fitnah kau. Mungkin orang tu maafkan kau. Tapi yang mendengar ni, dia sebal, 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 sebal. Sebab tu fitnah tu bahaya. Kan? Fitnah tu Macam fitnah tu Sina Abraham Abdul Razman. Kan? Kata Anwar ni, ya? liberal, sokong LGBT. Kalau dia jadi pada menteri, ya, laki-laki ah, boleh kahwin, perempuan-perempuan boleh kahwin dalam ceramah dia. Kerana dia menang paling kaya. Lepas tu bila dia nak kena saman, kan, minta maaf dengan Anwar. Boleh settle macam tu je. ya, eh, Anwar boleh maafkan. Tapi yang dengar ceramah kau, itu, yang bagi undi kat kau tu apa cerita? Yang dengar ceramah kau tu, Sampai hari ni dia percaya. Dan hari ni dia sebarkan dekat room-room TikTok dan sebagainya. Hasil daripada engkau cakap. Engkau dah, dah dengan orang kau settle. Tapi dengan orang lain kau tak settle lagi. Yang percaya cakap engkau tu. Sehingga ke undi yang kau dapat tu kemungkinan kau menang itu hari datangnya daripada undi orang yang percaya fitnah kau. Kalau ramai yang percaya fitnah kau mengundi kau kan apa hukum pendapatan kau sebagai wakil rakyat itu? Kau tak takut ke? Kau menang dengan hasil yang tak betul. Kan? Kau menang jadi wakil rakyat dengan taktik kotor. Taktik yang dilanat oleh Allah Ta'ala iaitu, iaitu kau menang dengan cara memfitnah orang. Kau selesa kau makan gaji wakil rakyat tu? Ha? Kau ingat kau tak dipersoalkan nanti? Dengan jawatan wakil rakyat kau, kau peruhi dengan cara memfitnah orang. Kau ingat tak dipersoalkan? Ya, Anwar boleh maafkan tapi yang lain yang mengundi kau tu, yang percaya cakap kau tu. Sebab itu saya katakan fitnah ni boleh elak. Apatah lagi fitnah peribadi. Kan? Buka aib orang di halayak ramai. Lepas tu minta maaf. Orang ramai dah percaya dah. Macam Adun Salo. Macam tu juga. Dalam ucapan ceramah. Pada menteri main bontot. Semua dengar. Ha? Kalau katalah Anwar perisaman dia. Boleh saja dia settle dekat luar mahkamah. Ha? Kalau Anwar saman, dia dah tahu Anwar ni kalau minta, minta maaf, mesti, mesti Anwar maaf ya? Dia kata, ada ha, pun jumpa Anwar, minta maaf. Mungkin Anwar boleh maafkan. Tapi bagaimana yang mendengar ceramah di malam itu? Yang percaya, ha? makcik-makcik yang dengar ceramah tu, bila dengar je, sampai rumah, tak sabar-sabar jumpa -sabar jiran dia, nak sampaikan. Ha. Siapa nak jawab tu? Makcik tu sebabkan fitnah. Siapa nak tanggung dosa dia? Ha? Dia dengar daripada nangang daripada kau. Dia percaya kau ustaz, kepiatan kepala, janggut panjang. Ha? janggut panjang ha, kepi atas kepala ha, pada menteri kita main bontot dia pun balik ceramah besok pagi ha, lepas subuh je pergi masjidan pergi tahu yang sampaikan pada apa yang dia dapat apa maklumat yang dia dapat dalam ceramah tu engkau tahu tak beda itu Perdana menteri kita main bontot kau tahu tak ustaz tu cakap ustaz tu cakap sebar yang jiran nak sebar bagi tahu anak-anak sebar-sebar siapa nak tanggung ni Anwar boleh je maafkan kau tapi siapa nak tanggung ni yang, yang sebar? Sebab tu kita kata kan fitnah yang main seru. Kan? Kita sibuk nak nutup kedai judi, kedai arak, kedai judi, kedai arak. Kita anggap itulah dosa paling besar dalam Islam. Kan? Sampai kita lupa bahawa dosa yang lebih besar daripada itu adalah fitnah. Yang, di, yang keluar daripada mulut pemimpin-pemimpin kau. Kan? Ha. Tutup kedai judi, mulut tak pernah tutup. Cerita fitnah. -fitnah. Sebab tu negara kita rosak. Berpecah belah dan Islam ni fitnah ya saudara. Tak ada benda lain. Kan? Orang Melayu berpecah. Kita balah sama kita kerana fitnah. Oleh orang politik penunggu agama. Mana ada kita berbalah tak ada uh, isu, isu yang lain tak ada. Pernah tak kita dengar orang balah pasal isu berbalah pasal isu uh, terawih 8 rokat dengan 22 rokat. Pernah? Sampai berperang. Kan? Uh, yang kata 8 rokat terawih yang ni kata 22. Kita bertubuk berbalah uh, berperang-perang. Ada? Tak ada. Tak ada benar. Tapi yang ada apa dia? Politik. Semua yang dua imam kerana apa? Politik. Peristiwa Mali berlaku kerana apa? Kerana politik. Disebar oleh pemimpin-pemimpin politik. Yang sikit pun tak takut. Kan? Dengan dosa memecah belahkan umat Islam. Baca ayat Quran sedap. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraku. Penyatuan umat Islam dan jangan berpecah belah. Sedap cakap. Tapi dia lah berpecah belah. nak dapatkan undi kan kata macam-macam supaya orang takut nak undi pihak lain kena undi dia je kan tapi kalau orang yang pegang beragama yang faham politik dia tahu politik ni hanya wadah aja wadah alat bukan akidah dia alat wadah kan semua parti politik kalau tanya dia nak buat baik, ada tak parti politik dalam negara kita yang niat dia buat jahat? Ada. Tak ada. Tak ada. Tanyalah parti mana. Kecil-kecil parti sampai parti besar-besar. Semua parti yang membuat dasar nak baik. Kan? Cuma keedah lain lain. Cara nak dapat tu lain. Kan? Macam Anwar Ibrahim kau tanya dia. Dia nak buat Islam, tanya dia. Dia nak buat Islam. Kan? Tapi keedah, dia tak sama Haji Kau tanya Haji dia nak buat Islam? Nak. Apa dia? Hudud. Tapi bila pergi tu tak buat. Tanya yang jadi nama Islam nak apa dia? Ayu 35. Tapi bila dia pergi kuasa dia tak buat. Anwar dia tak sebut. Dalam ucapan politik Anwar tak pernah Anwar menjanjikan hudud. Tak pernah Anwar menjanjikan Ayu 355. Tetapi dalam bila dia ada kuasa, dia melaksanakan apa yang Islam suruh ya di dalam keadaan keupayaan. Keupayaan dia. Walaupun dia tak pernah sebut dalam ceramah dia. Selama ni kita pernah dengar tak ceramah Anwar dalam kempen penaya. Kalau saya jadi Perdana Menteri, saya akan memperkenalkan hadis 40 di sekolah-sekolah. Ada tak ada ceramah yang tu? Tak ada. Tapi bila dia kuasa, dia buat. Walaupun dia tak nak janjikan, dia buat. Mana sempat dia buat, dia buat. Hmm. Ada tu anak janjikan macam-macam. Ha, kalau saya berkuasa, ha, saya nak bagi semua sekolah pun untuk buka balik peruntukan seluruh agama. Yang Mahathir tutup dulu. Dia akan jadi kaban kempen. Tak ada, tak jadi kaban kempen seluruh. Tapi bila dia kuasa, dia buat. Walaupun tidak dijanjikan. Ha. Hmm. Lebay ni dalam ceramah disebut. Islam ni hudud nyawa kami, hudud nyawa kami. Boleh Google. Terima kasih Zulkif Lee. Ha? Boleh Google. Hudud nyawa kami. Nyawa saudara, nyawa. Mana kata ada hudud, matilah, mampus. Maksudnya, kata buat hudud, mampus lepas. Tapi mampus lepas, tak sekarang. Tak mampus saudara, sebab apa? Sebab hudud bukan nyawa dia. Hudud hanya mainan politik. Hudud hanya alat untuk dia menarik sokongan orang. Bukan dia nak buat pun. Rangka pun tak ada. Usahakan hudud. Ariu 35 tu yang bukan hudud tu. Itu pun rangka pun tak ada. Sebut pun tidak. Bila ada kuasa. Last kali, kaya Madani pula yang bawa Ariu 35 bincang. Dalam perbincangan. Kan? Dia peringkat akhir sekarang ni. Menjaga kerja. Kita pula yang tukang kaji. Dia tak ada. Besok bila bawa ke Arparlimen, kita nak bawa. Nak perkenalkan Ariu 35, dia dah bantah. Wahal idea dia kan ada kaki jalan untuk bantah sebab apa dia bantah sebab dia tak dia tak mau nampak Anwar yang bawa kan walaupun benda tu baik tapi datangnya daripada Anwar Ibrahim datangnya daripada kajian perpaduan ha kajian Madani ni dia akan bantah walaupun idea tu daripada dia banyak banyak contoh saudara banyak bukti kita tunjuk contoh mau reformasikan parlimen kan dulu dia punya jerit dalam pantai layak tu parlimen nak dibebaskan daripada kuasa eksekutif daripada kuasa pada menteri dia patah rakyat lagi pas bersama kita berjuangkan. Bercakap dalam ceramah macam tu juga. Parlimen ni kena jang, kena badan bebas. Jangan ada orang kontrol parlimen. Kita bebaskan. Jadi Anwar buat. Anwar pindah peramagan ni. Untuk melepaskan. Ha, memberi kuasa autonomi kepada parlimen. Supaya tidak berada di bawah tangan eksekutif. Anwar sanggup hilang kuasa dia kepada parlimen. Hanya kerana nak melakukan reform kepada parlimen. Bentang. Dia tak undi. Parlimen ni selera. Dia minta aja bila kita bagi dia tak undi. Sanggup dia berkecuali. Bila orang tanya kenapa tak undi? Berkecuali bukan maksudnya kita tidak menyokong. Ah ha, berkecuali ni, ah ha, maksud tidak menyokong. Berkecuali ni duk tengah-tengah, ah ha, macam telur kita, ah ha, telur kita duk tengah-tengah. Kan? Engkau mau lolong nak reform, nak reform. Bila anak tak buat reform kau menjerit, mana reformasi? Mana reformasi? Mana reformasi jadi reformasi? Reformasi jadi reformati. Bila anak buat berkecuali yang ponteng ponteng tujuh orang ponteng tak tak mundi kan yang datang pula datang ambil allowance tapi berkecuali ni eh, banyak apa apa ni yang nak jadi kajian ni buat baik tak sokong kalau tak buat dia kata tak ada reformasi bila buat reformasi dia tak sokong buat urah atau pembangunan uh, bandar kan da zaman dia dulu dah ada dah plan nak buat tu ha, bila kita laksanakan zaman dia tak boleh buat dia tak ada keberanian dia tidak ada political will nak buat bila Kak Anwar nak buat dia hentam, dia kata, Anwar anak usia orang Melayu. Ni pangai lebay. Ni pangai ada. Padahal idea tu, daripada dia tu dah ada dah. Tapi bila Anwar buat, dia kata Anwar nak usia orang Melayu. Ha, bangsat ke tak bangsat? Busuk hati seluruh. Busuk hati. Subsidi bersasar. Kan? Subsidi bersasar. Di sale tu. Zaman dia dulu, zaman Mahathir dia kata sebut pasal tu. Zaman Najib pun dia sebut. Pemimpin sebelum itu semua sebut bercadang untuk subsidi besar, tak, tak tahan kerajaan nak tanggung subsidi kepada pendatang asing, pendudukan banyak berbelian-belian setahun duit kita habis kerana nak tanggung pendatang asing ni ha? nak tanggung orang kaya-kaya ni masih dapat subsidi juga minyak, kan? semua bercakap tentang itu pemimpin sebelum tu bercakap tentang itu tapi tak berani nak buat takut hilang undi Anwar berani buat, dia tak peduli dengan undi sebab apa dia fikir sayang duit negara berbelian-belian diserahkan kepada pendatang asing. Sayang duit negara, duit rakyat diserahkan kepada penyodok-penyodok. Kepada orang-orang yang kaya. Kereta besar-besar. Tapi ada subsidi lagi. Aku tak peduli kata Anwar. Kalau kau tak sokong undi, tak masalah. Yang penting aku nak selamatkan negara ni, selamatkan duit negara ni. Dan dia buat. Dia berani buat. Kau lawan dia. Kau bukan sokong. Kau spin pula kau kata oh, minyak naik, minyak naik. Padahal tak minyak tak naik pun. Ha? 15% hanya 15% lebih kurang yang kena kena kain minyak. Sama yang elektrik, kena elektrik. Oh, elektrik naik, elektrik naik. Yang naik 15% yang maha kaya tu je yang naik kau rumah kau tak naik. Sebab tu bila dia orang naik kat room kita, bila kita so tunjuk bil elektrik, dia tak nak tunjuk. Betul ke elektrik naik? Kita tunjuk bil, dia tak tengok kadar tarikh elektrik naik ke tidak. Dia tak nak tunjuk saudara, pasal dia menipu. Memang dia takkan tunjuk. Kita tak terkesan pun. Kita masih lagi menerima elektrik subsidi. Yang bayar tak ikut subsidi tu yang maha kaya, -kaya tu. Kan? Setakat kau jadi unit amal, jadi ketua unit amal, jaga parking, kau bukan maha kaya. Kau maha bodoh. Maha, maha on. Maha on kau tu. Bukan maha kaya. Tapi berlagak. Seorang kau kena macam kau lah yang termasuk dalam senarai. Ha? Tak dapat subsidi. Dia punca semua kerana hati yang busuk. Itu aja. Hati busuk. Dengki. Kita tak boleh buat, marah orang lain buat. Itu je. Isu sekarang masalah tu. Dan ini penyakit yang dihadapi oleh majoritinya orang Melayu. Orang Islam, bangsa lain, saya tak, kan? tak nampak iri hati macam ni. Pernah dengar pimpin, -pimpin gerakan dua hentam DAP yang jadi menteri tu kan. Ah uh, menteri DAP ngak, apa ni, ngak komen buat satu untuk kebaikan rakyat. Uh, Anthony Luke buat satu benda pembaharuan untuk rakyat. Pernah dengar tak pimpin, -pimpin gerakan dua hentam menteri dia buat benda-benda baik? Tak. Sebab dia tahu benda tu baik walaupun dia berbeza lain politik gerakan dari PN kan ha, DAP daripada kerajaan paduan tapi dia tengok menteri DAP buat ha, nak komen ke apa ke buat benda, benda yang baik untuk rakyat tapi gerakan tak hentam, pasal dia tahu benda tu baik tak ada sifat dengki pun tapi kita jangan lebay ni kau oh, lebay tak boleh suruh kan ha, memperkenalkan hadis 40 pun tak boleh ada je nama Madani boleh dia percikan, Madani itu bukan Madinah ah Madani itu Madani itu zaman sahabat dulu ah konsep dia lain ah Anwar ni lain percikan pada istilah Madani kan Black Rock itu batu hitam batu Hitam Hajarul Aswad ah Hajarul Aswad tu kat Mekah ah tapi Black Rock kat Anwar Ibrahim kat New IMF hutang IMF Sedap dia dia bercakap Main label-label je. Penyakit label dia betul 80-an sampai hari ni tak hilang je Dengki. Itu hikmah ada kajian PS jatuh. Tuhan bagi hikmah kan dengan cara perkhidmatan jatuh kajian PS sebab nak bagi kita kenal watak-watak lebay ni. Kalau tidak kita tak tahu saudara. Kalau tidak kita tahu bahawa mereka itu hipokrit. Sebab tu Tuhan tunjuk bagi dia kejap jadi kuasa. Rupa dia tak buat. Kan? Sibuk pasal royalti, royalti, royalti sekarang ni apa kan Dia sama dia kajian, dia tak bagi royalti Anwar jadi Perdana Menteri, royalti bertambah Orang Islam tu bertambah Di kerajaan Kelantan tengah-tengah ha. Dia je kajian, dia tanya pasal royalti kat Pemerintah, jadi kata kerengga banyak Semua salah kerengga ha. Anwar bagi baru ni, duit raya Adakah dia punya walaun Saya terus-terus terus, dia kata apa, alah Anwar bagi 500 tu sebenarnya duit tengah-tengah ni no bukan duit pusat memang Terengganu punya dia kata pasal itu duit royalty dia tu ha tengok kalau boleh yang ada kat pusat tu semua Terengganu punya ha Anwar bagi gaji kita yang awam uh, seluruh Malaysia ataupun pun itu uh, kan Terengganu punya tu duit tu bagi royalty itu Waisa Terengganu punya tu bagi tempatan banjir itu duit Terengganu tu semua duit Terengganu pada Terengganu benda ni paling miskin sekarang duit kau banyak kan kau ngaku semua duit kau kau putera jaya semua duit kau Anwar bagi RM500 duit, duit raya. Itu duit kita sebenarnya tu. Satu terima kasih tak apa. Nama duit kita pun. Anwar bagi balik. Kenapa Kelantan boleh bagi? Menteri besar Kelantan umur baru ni RM500 duit raya. Tak pinjam dengan tak pinjam pusat pun. MB Kelantan. Ha? Dia pas juga. Dia tak minta dengan Anwar Ibrahim. Dia boleh bagi ke tangan awam di Kelantan duit raya. Kenapa tengah Anwar tak boleh? Kenapa tengah Anwar tak boleh? Tak boleh tak apa mengaku Mengakulah kan yang kau terlemah. Tak boleh. Tak ada duit. Mengaku. Masalahnya bila orang tolong, sombong. Bila orang dah tolong, eh, itu dia duit kita. Ha, Allah. Atas saya baiklah Anwar Perdana menteri kalau orang lain lah Perdana menteri asaku. Hmm. Sekali tu lah kau bagi. Kalau aku bagi nanti kau kata duit kau juga. Ya. Yeah. Ni masalah dengan Anwar ni. Kan? Sebab tu dia jadi gitu. Bonus tahun lepas pun Anwar bagi 500 masa waktu bat banjir tu. Duit raya RM500 Anwar bagi lagi. Duit Anwar juga. Bila masanya duit Sansuri ni tanya kau? Aku tanya orang tengah-tengah ni. Bila masa duit Sansuri ni? Semua duit Anwar je bagi engkau ni. Duit Sansuri mana pergi? Bodoh tak habis. Kita megah 3.60. 3.60. Kita sapu bersih dun tengah-tengah Sapu bersih dun tengah-tengah ha. ni. Dengan kau bersih kali dia sapu oleh Sansuri. Menang sorak kampung tergadai ini ada. Kamu kata menang sorak kampung tergadai ini ada. Kan? Ha, cukup dah pun enam dah. Saya nak pergi ambil <laughs> saya nak pergi bengkel ambil kereta, kereta rosak. <laughs> nak raya dan selalu nak pergi bengkel. Kan? Tak balik kampung lagi, kata ambil kereta. Kejap lagi bengkel tutup masalah juga. Ha, jadi bukan dimah kan. Sejam ada sejam tak kita Ustaz? Ha, satu jam. Okeylah dah tu kan. Ha, ni lah kalau ada masa-masa kan malam ke apa ke. Ha. Cuma saya nak live tadi, cuma nak mengatakan rasa syukur dan terima kasih kerana Masjid Madani telah pun dilancarkan. Ha, kan Anwar letak batu asas tadi lancar apa semua. Ha, kemudian dalam masa yang sama, kuil Hindu tidak dirobohkan. Ha, itulah kajian bijak. Kita buat masjid, kuil orang kita tak kacau. Bagusnya orang Hindu dia pula, dia pun tak ansur. Tak apalah, aku tahu aku duduk tempat-tempat orang. Kan? Orang bagi aku pindah 50 meter je pun takkan aku tak nak pindah daripada orang roboh dia bebek aku pindah bagi tanah pula orang bagi duduk kan apa aku nak lawan lagi ha, yang bising duduk dengan ekor kat luar tu lah yang bising pun jadi batapi supaya berlaku perbalahan dalam negara kita buat agama ni ha. tak boleh tengok negara aman kalau negara aman ah ha, kalau negara ini aman Anwar akan banyak boleh buat kerja lagi jadi nak ganggu Anwar punya tugas tengah si jebat dah aku Ah, ha? nak ganggu Anwar punya tugas, step asa buat main, main isu ni supaya negara kita nampak tidak stabil. Supaya kita sama agama kita berbalah. Bila sama agama berbalah, pelabur-pelabur tak datang. Itu je macam mak dia orang Sepatutnya dia orang bersyukur kenapa masjid tetap didirikan. Air indah lancar dah hari ni. Empat tingkat masjid begitu indah di tengah Kuala Lumpur. Ah, ha? siap si ada lift lagi. Ha, dia beritahu oleh Jekyll tadi. Lift empat tingkat ada lift. mula-mula Jekyll dapat tiga Ya, Anwar kata buat empat lah. Kan? Kita ada empat kita ada empat mazhab, mana kata? Nama Madani, buat empat lah. Ha? Dia pun okey, kita buat empat. Siapa ada lift. Lepas tu dia kata, kita akan buat ruang untuk dewan, forum. Satu lagi, buat perpustakaan dekat situ. Lepas tu kita bangga, tengah bandar kelompo. Bukan duit kerajaan, duit jekal. Keuntungan berniagaan dia, keberkatan daripada dia berniaga. Anwar, menghargai sehingga ke Anwar panggil seluruh keluarga jekal, ke dua atas pentas, bergambar dengan dia. Nak hargai keluarga dia. Sebab keluarga dia berjaya menunaikan wasiat ayah arwah ayah dia nak buat masjid kat situ. Sebab masjid lain tu sampai orang semayang kat jalan raya. Jadi menjadi kewajipan. Dia yang mampu, bagi dia yang mampu, wajib. Oh, Jom Travota. Bagi dia yang mampu ada duit, wajib bagi dia menunaikan kewasiat ayah ada. Maka dilaksanakan. Dia permudahkan oleh Allah SWT. Sebab apa? Kita ada pemimpin yang bijak. Boleh berunding dengan baik. Seperti mana pengurus Jekyll, Toki Jekyll sebut bertahun-tahun dah dia buat berunding tak jalan sebab masing-masing dengan rundingan ego pemimpin tak tak tahu kepada mana kau lah tanah kau kau settle lah dengan kuil ha, pemimpin tak tahu jadi sesama pula tu ego kan ha, tak nak mengalah tak selesai wasiat tidak boleh dilaksanakan tapi dengan Anwar Ibrahim dia jumpa kedua pihak selesai masalahnya yang tak selesai ni dua tu lah Sami yang berkah DAP kena halau tu dia berbising ha, butaya muti ha? Dia dah mesti baca sejarah zaman-zaman British lah, zaman Jepun lah, zaman Belanda lah habis. Nak baca benda sejarah. Kan? Al Amiga. Ini puak ni yang mengacau ni. Kan? Itulah. Itu itu yang kata kerengga kot. Jadi kata itu kerengga. sebenarnya dalam popok aku kau orang ni kerengga banyak. Dia mengacau. Marah bila masjid dapat dirikan. Setahu kita dalam Islam ni kalau orang bila diri masjid ah ha? yang paling berduka cita adalah Iblis. Iblis tak suka dengar diri masjid. Kan? Ni perempuan ni. Kan? Ha, jadi itulah. Ha, saya tak boleh sebut. Kita lagi kan? panjang lagi gang. <laughs> Okey. Terima kasih banyak yang bagi gift dekat YT, dengar dekat YT dengan kat Titi yang tap screen. Ini akaun kecil saya. Akaun pertama dah kena out dah. Kan? Tapi tak apalah. Buka akaun kecil pun dalam 200 lebih ada ni. Follow lah mana yang belum follow. Kan? Ha, yang kat YT yang subscribe. Belum subscribe, subscribe lah. Saya punya channel YouTube. Terima kasih banyak kepada semua yang terus uh, sudi bersama. Semoga kita berjumpa lagi dan seperti biasa kita doakan supaya Dato' Sri Anwar Ibrahim diberikan terus kekuatan, kesihatan yang baik, umur yang panjang, dipermudahkan segala urusan dia, diberikan taufik dan hidayah oleh Allah SWT supaya sebarang keputusan yang dibuat itu Ah, uh, yang baik dan restui oleh Allah SWT itu doa kita setiap hari ha, ya? aku liqaw haza, wa astaghfirullahan azim wa walakum, wa lisa ilal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fa astaghfiruh wa yeah. mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh